Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera pelajar. Sekali lagi pelajar, kita bertemu sekali lagi untuk video yang kita lihat pada kali ini kita akan bincangkan tentang sodium potassium pump. Sodium potassium pump adalah satu bentuk channel carrier protein yang sangat spesifik. Sodium potassium pump adalah carrier protein yang penting untuk maintain internal concentration of the ion internal concentration of the certain ion in the cell okay kalau saya kalau seorang tanya kamu what is importance of the active transport so active transport is very important to maintain internal concentration of ion for the cell So, dalam sel sepatutnya adalah low concentration of sodium ion, high concentration of potassium ion. Ini adalah satu situasi yang perlu dikekalkan supaya sel ini dapat berfungsi dengan baik. Dia mesti kekal rendah bilangan sodium ion, dia mesti kekal tinggi bilangan potassium ion. Wajib ada keadaan ini untuk sel ini berfungsi. Kalau kamu ganggu saja, sodium ion jadi tinggi, potassium ion jadi rendah ataupun sodium dengan potassium seimbang sama banyak akan jadi masalah pada sel ni. Faham pelajar elok benda ni. Jadi pelajar, benda ni harus dikekalkan. Bukan senang nak kekalkan dia. Dia perlukan satu mekanisme yang kita panggil sebagai sodium potassium pump yang menggunakan kaedah active transport. Jadi dia melibatkan penggunaan tenaga. Untuk maintain. Untuk maintain sodium ion kekal rendah to maintain the low concentration of the sodium ion, maka 3 Sodium Ion will bind to the Sodium Potassium Pump. Bind to the Sodium Potassium Pump. 3 Sodium Ion bind to the Sodium Potassium Pump. Kamu perhatikan ya, dia bind, bind, bind. The binding of the Sodium Ion, kamu kena study ikut nombor. Eh? The binding of the Sodium Ion akan stimulate phosphorylation by ATP. Phosphorylation by ATP ni maksudnya ATP ni akan keluarkan phosphate group dia. Kamu perhatikan ya, eh? ATP ni keluarkan phosphate group dia phosphate group ni akan attach pada protein carrier protein tadi. Apabila belajar ah tengok ya, apabila phosphate group ni attach pada carrier protein kita panggil istilahnya phosphorylation. Once the phosphorylation occur? Phosphorylation cause the sodium potassium pump to change its conformation. To change its conformation highlight perkataan change its conformation. Maksudnya kita bercakap tentang change the shape. Mesti. Ya, carry protein ni change dia shape. Daripada bentuk asal dia ya, tadi pelajar. tengok elok-elok ah. Pada bentuk asal dia macam ni. Ini okay, ni bentuk asal dia. Daripada bentuk asal dia macam ni pelajar. ini Sekarang berubah macam ni. So, phosphorylation cause sodium potassium pump to change their shape. Apabila dia change their shape, maka dia akan expel sodium ion to the outside. Uh, keluarkan sodium ion. Jadi, sodium ion dalam sel kekal rendah. Dan proses ini merentasi kecerunan against the concentration gradient. Sebab sodium ion low inside the cell High outside the cell Baik Masalah pertama dah selesai Iaitu kekalkan sodium ion rendah dalam sel Dengan cara keluarkan sodium ion Masalah yang kedua sekarang kita akan fokus kepada Bagaimana pula kita nak mengekalkan Potassium ion yang tinggi dalam sel Kekalkan potassium ion yang tinggi dalam sel Di mana potassium ion rendah di luar sel Pergerakan ni akan against concentration gradient So, pelajar, two potassium ion bind to the protein, bind to the carrier protein. Trigger the phosphate release. Trigger the phosphate release. Apabila phosphate ni release, maka pelajar apa yang berlaku? The original conformational shape is restored. Ataupun the the sodium potassium pump return to original shape. Apakah original shape dia? Original shape dia macam ini. Maka apabila dia return pada original shape, maka potassium ion release into the cell. And the cycle repeat. Jadi faham belajar elok-elok. Kita mula satu persatu untuk kamu jelas perkara ini. Yang pertama sekali kita fokus kepada bentuk asal. Bentuk asal sodium potassium pump ni adalah bentuk yang sesuai dengan sodium ion. Maka sodium ion bind to the sodium potassium pump. Binding sodium ion tadi pelajar akan merangsang satu proses iaitu proses phosphorylation. The binding of the sodium ion stimulate phosphorylation or by ATP. Phosphorylation ni adalah satu proses di mana ada letak phosphate group pada protein. Phosphorylation akan menyebabkan cause the protein change their shape. Apabila dia change their shape, maka 3 sodium ion release out of cell. Dan pergerakan itu merentasi kecerunan against the concentration gradient. Bentuk baru ni pula sesuai dengan potassium ion. Two potassium ion bind to the sodium potassium pump. Binding of potassium ion pula berbeza dengan binding of the sodium ion. Binding of potassium ion akan return the original shape of the sodium potassium pump. Apabila menjadi bentuk original, maka two potassium ion akan release into the cell. Okay. So, dia kekalkan sodium potassium ion ni banyak kat dalam. So, the cycle is repeat again. So, faham kan sodium potassium pump ni dengan baik? Sebab dia adalah satu-satunya contoh yang sangat sesuai untuk kamu belajar tentang Active transport. Dan dia adalah contoh yang popular. Ada banyak lagi Active transport yang berlaku but sodium potassium pump is the most popular example to understand How does active transport work to maintain internal cell concentration? So, bye pelajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.